Di sini kita dah tahu lah cara-cara nak guna, cara-cara nak pasang mata. Mata dia terdiri pada 6 jenis. Kita pilih dari mana kita nak guna. Mata yang kita pilih ni akan menghasilkan bentuk potongan yang akan keluar nanti. Lalu ni kita pakai ni, tengok macam mana dia keluar. Okey. On switch. Okey. Untuk potong keping. Okey. Okey. Ni untuk mata dadu atau mata empat segi ni. Kita akan cuba yang ni pula. Okey.